settle. Fokus. Okay, good. Malam semua. So hari ni aku akan buat unboxing. Aku beli barang ni hari minggu lepas kot, hari Jumaat. Dan aku baru dapat tadi. So barangnya adalah ni dia. Ni untuk LC aku lah. Aku rasa fokus. Aku rasa korang tahu kot, ni shock absorber Yamaha. Standard punya kot rasanya. Aku tak pasti lah. Aku beli dekat Shopee. Harga dia lebih kurang 100 berapa? 160 lebih lah. Shipping masa aku dapat ni free. So ok lah. Sebab sebenarnya LC aku punya absorber fork depan dah mati dah kot. Memang dah kena tukar. Kalau aku buat laju, dia akan rasa macam goyang fork depan. So itulah aku cari. Ni baru. Oh, aku lupa nak ambil pisau. Okay, pisau lama tu. Mari kita unboxing. Sikit je. Aku tak pernah beli. Aku tak tahu LC punya wrapping dia tak ada. Gila ketat. Kuat. Inilah, sesiapa yang tak pernah tengok unboxing fork depannya. Ni dia LC punya. Kita buka dulu, buang kat sini. Aku baru betul-betul baru dapat tadi. Tadi lah. Oi, damn it. Gaduh aku ni. Okay. Akhirnya. Okay. Aku tak tahu stok LC135 punya absorber dia jenama apa. Ni kayak abang ni macam stoknya kot. Tahu lah. So kat kotak dia tak ada tulis apa. Dia ada tulis ni, Yamaha LC135 LC5YP standard version. Sekejap, betul ke? Aku tak tahu. Okay, kembali kita jumpa phone. Sekejap. Betul ke barang aku beli ni? Betul lah. Kat sini dia tulis part number DA1019 DA1020. Circuit silver color dia. Standard version. Standardnya kot. Fokus. Tak fokus ni. Fokus. Standard version. Okay, rasanya ni standardnya. So, jom buka tengok. Ni LCV1 punya. So, patutnya okey kot. Gila dia punya getah ni. Dia harga dia 160. Okay lah kot. Dia kata something. So ini fork dia. Betul lah. Ada ni
kad jaminan. Dan bagi dia satu lagi fork. Mana tahu you free gift ke? Tak ada. Okay, kosong. So ni dia fork dia. Nampak. Sekejap. Nampak macam okey je. Plastik. Sekejap. Okay apa? Keras gila. Okay ni. Ni fork stock standard lah. Bukan performer punya fork. Harga 160 something. 100. Sekejap, bagi aku tengok sekejap. Oh sorry, RM147, 25 sen. So ni dia fork dia. Setelah okey lah, nampak okey. Nampak. Dan ada kad jaminan. So aku rasa okey kot ni. Ni kena hantar KYB UMW Malaysia. Boleh tahan. Boleh download. So ni dia fork dia. So dia fork standard. So ni aku akan pasang balik dekat motor LC aku. Yang tu fork lama tu memang dah kena tukar. Patutnya kena servis. Tapi aku rasa kalau servis pun harga bodoh-bodoh habis 100 macam tu lah. Sebab dia punya seal pun dah kena tukar. Itulah. Baik, aku tambah lagi RM40. Aku dapat fork baru. So aku tak dapat playing in cup. Yang lain tu tak ada kot. Aku ada 2 lagi barang yang aku akan unboxing. Tapi tu untuk lain hari lah. Nanti aku post. So macam biasa, comment, like and subscribe. Bye.